Guys, Assalamualaikum and welcome back to my channel. Okay guys, so hari ni aku nak cerita kat korang pasal kenapa YouTube aku kena copyright claim. Guys, kalau korang nak tahu, baru-baru ni ada dua video di mana pihak YouTube itu sendiri telah melabelkan video aku kena copyright claim, geng. Okay geng, so aku cerita kat korang lah video yang aku kena copyright tu. Okay, so first video adalah pasal aku react video dengan Iman Troy. And then the second video tu aku react video. Aku sebenarnya dah publish video yang tu dah lama dah geng. Tapi pihak YouTube sendiri telah menyekat video aku tersebut untuk dimuat naik ke dalam saluran aku. So that's why lah ada satu video tu aku dah publish, tapi pihak YouTube itu sendiri telah menyekat video aku tersebut. Okay, nak dijadikan cerita lah. Masa semalam aku react video pasal Iman Choi tu kan, yang semalam tu, lepas je aku habis publish, aku post dekat YouTube kan, tiba-tiba pihak YouTube sendiri telah melabelkan video aku tersebut kena copyright, geng. Kenapa Sebab aku tak ambil copy mana-mana pun, geng. Aku just copy dia punya video. Lepas tu dia punya apa aku rasa dia punya audio kali lah. That's why lah dia punya video, aku punya video lagi kena copyright claim. Disebabkan aku ambil sumber yang asal. Maksudnya aku ambil sumber asal daripada owner dia sendiri untuk aku jadikan sebagai konten aku sendiri. Basically, aku akan cerita kat korang apa itu sebenarnya copyright claim. Okay geng, so kalau aku baca kat website ni lah, kalau kau tengok kat sumber internet ni, dia cakap copyright claim ni adalah salah satu sumber lah yang korang dapat lah daripada sumber pihak yang pertama. And then korang gunakan sumber pihak pertama tu untuk dijadikan sebagai konten korang sendiri, geng. Sebab itulah macam YouTube yang aku buat yang reaction video tu kan, sebab aku just ambil sumber video, tu daripada aku punya tangkapan skrin. Maksudnya tangkapan rakaman lah, lebih kurang macam tu lagi. And then YouTube melabelkan video aku tersebut sebagai copyright claim. Apa aku cakap ni? Okay, YouTube video aku tersebut telah dilabelkan sebagai copyright claim disebabkan tu je, geng. Sebab itulah kalau korang tengok aku punya title ataupun aku punya visibility tu kena copyright claim. Okay, so aku pun tak sure sangat lah kenapa YouTube labelkan video aku tu sebagai copyright claim. Padahal aku just ambil sumber tu je kan. Tapi betul jugalah, sebab kalau aku cek balik, diorang hanya akan copyright claim 3 benda ni je. First, diorang akan copyright dari segi audio. Second, dari segi gambar. And then the third one dari segi video. So maksudnya, kalau dari segi aku punya video tu kan, officially diorang, masa aku pihak YouTube itu sendiri, hanya melabelkan audio aku itu sebagai copyright claim. So that's why lah video Iman Choi aku tu kena copyright oleh pihak YouTube sendirilah. Maksudnya pihak YouTube telah melabelkan video aku tersebut sebagai copyright claim. Okay geng, so kita sambung. Okay, so apa tindakan yang akan dibuat oleh pihak YouTube terhadap kita kalau kita buat copyright claim ni, geng? Okay, basically diorang akan buat guna dua cara. Okay, first ways, kalau aku baca kat website ni lah, if copyright owners don't want their content reused, they can firstly block our video. So maksudnya video kita tu, copyright owner tu akan block video kita sebab kita yang akan ambil konten diorang. Bukan diorang ambil konten kita, tapi kita ambil konten diorang, geng. Gitu. Okay, yang kedua, diorang akan restrict certain platforms. Maksudnya pihak YouTube itu sendiri akan restrict kita punya video yang ada copyright claim saja, geng. That's why lah kalau korang tengok lah, korang punya video tak dapat publish sebab pihak YouTube itu sendiri telah block kita punya
video disebabkan copyright claim. Okay geng. Okay geng, so apa yang korang kena buat lepas tu? Okay, dia ada dua situation geng. First, sama ada korang agree atau disagree about the copyright claim. So kalau aku baca kat website ni, dia cakap kalau korang agree dengan claim korang tu, okay geng, so kita sambung video kita. Okay, macam yang aku tengok dekat dalam YouTube, dekat dalam Chrome, aku ada cerita sedikit lah pasal tadi kan. Okay geng, so kalau korang tengok dekat dalam aku punya website ni lah, korang ada 3 cara je kalau korang nak selamatkan video korang daripada copyright claim. Okay korang, basically dia ada 3 cara. And then ada satu cara je kalau korang nak video korang tu fully selamat lah. Maksud aku, macam korang dah produce video tu and then korang dah buat video tu. Weh, asal aku macam hantu weh. Aku rasa efek cahaya ni tak cun sangat lah. Kalau aku buat macam ni macam mana? Macam hantu geng. Aku macam hantu ke geng? Sekejap geng, aku rasa macam ni lah. Kenapa muka aku macam hantu weh? Kalau aku macam ni aku rasa ni okey. Kalau macam ni dia macam hantu geng. Aku ni hantu raya ke geng? Okey geng, aku try kalau aku letak efek cahaya ni kat sini. Gitu. Macam ni okey ke? Kalau macam ni aku nampak macam gelap sangat ni. Tapi aku rasa ni okey kan? Korang boleh nampak aku kan? Okey geng, so pasal tadi tu, okey, so kalau aku baca dekat dalam website ni lah, dia cakap ada 4 cara je kalau korang nak selamatkan video korang. First, korang kena trim segmen korang tu. Maksudnya, korang kan dapat banyak sangat video kan, and then ada salah satu video korang tu kena copyright claim. And then korang kena buat apa? Korang kena trim out dari segmen tu. Maksudnya korang kena buang tempat yang korang kena claim copyright tu. Itu first. Okay. Second one, korang kena mute a song. Maksudnya korang kena senyap lah bunyi lagu tu. So macam lah korang ada buat video and then video korang tu dia terlibat sekali dengan audio. Okay, nanti aku akan cerita lebih lagi lah pasal ni. And then ada third one, korang kena tukar lagu tu. Okay, so itu adalah 3 cara kalau korang nak buat, kalau korang nak guna cara tu lah. Okay, macam mana kalau korang nak guna 3 cara tu? Okay, simple je geng. First, korang kena buka email korang. Korang akan terima satu email daripada pihak YouTube bahawasanya video korang tu kena copyright claim. So korang kena buka email tu and then korang kena tengok segala details yang telah dihantar oleh pihak YouTube tersebut. And then korang buatlah guna 3 cara tu. Yang maksud aku tadi lah, yang trim out segment, mute a song, replace a song. Okay, kalau replace a song, korang kena cari lagu tersebut, korang kena ganti lagu tersebut dalam audio library. Okay, mana korang nak dapat audio library tu? Korang boleh dapatkan audio library tu dekat dalam YouTube Studio. Okay, biasalah kalau korang nak jadi YouTuber ni kan, macam aku ni kan, korang akan guna YouTube Studio tu sebagai platform untuk korang publish the video, untuk korang tengok konten, tengok berapa views korang, berapa komen korang, berapa publish yang korang dah buat. Korang boleh edit lagi guna YouTube Studio tu. Okay, macam itu platform kedua lah, senang cerita lah. Itu adalah platform kedua korang kalau korang nak edit lagi video korang masa tu. Okay, kalau pasal tadi tu replace a song, korang buka je YouTube Studio, korang akan jumpa audio library. Okay, so audio library tu korang just cari je lah lagu-lagu dekat dalam tu je. Cuma aku nak bet ke korang lah, lagu-lagu artis macam Justin Bieber, siapa lagi Iman Chua yang aku tengah buat tu kan, memang tak ada langsung geng. I swear, memang tak ada langsung. Kalau korang cari dalam audio library tu, memang tak ada langsung konten yang
asal dekat situ. Memang tak ada langsung. So korang kena cari sendirilah konten korang sendiri. Korang kena cari sendirilah lagu tersebut kalau korang nak korang punya video tu selamat. Okay. Lepas tu korang boleh mute song korang. Itu je. Haha. Okay geng. Cara keempat yang korang boleh guna lah, korang kena dispute korang punya video. Okay, kalau aku baca kat sini, kalau korang percayalah claim yang korang buat tu, korang boleh dispute korang punya video. Okay, so bagi aku sendirilah kan, aku tak rasa dispute tu berkesan weh. Sebab dispute tu kalau korang tengok, dia macam penalty weh. Mana ada kalau korang tengok YouTuber akan buat macam tu kan. Tapi ada certain YouTuber lah akan guna cara tu kalau diorang nak selamat diorang punya video. Tapi kalau korang tanya aku sendiri lah kan, aku rasa aku takkan guna dispute video tu. Sebab kalau bagi aku sendiri, aku takkan gunalah dispute tu. Sebab dispute tu dia macam agak creepy jugalah kalau aku nak cakap kat korang lah pasal dispute tu. So lebih baik kalau korang guna 3 cara tu je. Sebab kalau korang guna dispute, kalau korang kalah, YouTube akan take down korang punya video dan channel korang tidak boleh publish semua video. Channel korang tak akan dimonetize, aku tahu. Tapi channel korang kena copyright strike. Di mana channel korang tu tak boleh publish video dan pihak YouTube akan melabelkan channel korang tu hanya curi konten orang semata-mata dan bukannya konten asal. Maksudnya korang buat video tu hanya untuk konten semata-mata lah. Maksudnya bukan video asal korang lah. Korang hanya curi konten daripada sumber-sumber lain. Maksud aku sumber daripada YouTube lah officially kan. And then korang just remake a video. Korang tak perlu keluar duit tu. Korang just remake video and then duit tu sampai ke korang. Lebih kurang macam itulah. Tapi korang tak rasa pihak YouTube akan macam itulah. Sebab diorang akan tulis itu copyright claim. So maksudnya video korang tu telah dilabel sebagai copyright. Okay geng, so aku ada baca satu lagi benda pasal copyright strike ni geng. Okay, dia cakap kat sini, if you get a copyright strike, it means that a copyright owner submitted a complete and valid legal takedown request for using their copyright protected content. When we get this type of formal notification, we take down your video to comply with copyright law. Ooh. So maksudnya kalau kita dah buat video tu and then kita kalah kena daripada dispute, maksudnya owner tadi tu telah menang and then dia dapat claim diorang punya duit, kita punya duit lah, and then diorang boleh take down kita punya video game. Bapak seram. Kalaulah aku kena copyright strike, aku rasa aku tak hidup lagi kat YouTube ni. Okay geng, so kita sambung. Okay, aku ada baca satu lagi lah, dia cakap deleting a video with a strike would not resolve your strike. Okay, maksudnya tak ada guna langsung pun kalau korang delete video tu. Sebab korang punya channel dah kena strike geng. Kan aku dah cakap, korang punya channel dah kena strike. So, tak ada guna lagi geng. Korang kena hanya perlu tinggal say bye-bye to your YouTube channel korang. Dan ada satu lagi yang aku kena remind kat korang semualah. Kalau korang kena copyright strike, korang tak boleh publish channel korang geng. And then korang tak boleh publish korang punya video. And then korang tak boleh buat channel korang barulah. Maksudnya lah, aku pun tak sure sangat lah geng. Sebab kita boleh je buat account Google baru and then kita tipu-tipu sikit lah kita punya tarikh lahir kita, and then kita boleh je buat account baru. So bagi aku sendiri lah kan, aku rasa korang pun boleh jugalah buat video baru. Aku pun tak sure sangat lah geng. Sebab aku first ada account Google ni waktu aku darjah 3 ke kalau aku tak silap. Itu pun masa aku itu pun masa tu Facy aku yang tolong. Sebab masa tu aku camp. Aku join satu camp ni lah, camp Permata ni lah. Aku join satu camp ni, and then Facy aku sendiri yang tolong buatkan aku punya account Google aku sendiri kan. Bapa memang mantap gila lah. Sebab masa tu kan belum ada teknologi secanggih macam ni. So aku rasa berbaloi jugalah dia buat account YouTube tu, account Google tu. So that's kita boleh sign in account Google tu ke seluruh
Google account kita yang lain lah, apps yang ditaja oleh pihak Google sendiri kan. Gitu. Okay geng, so aku rasa tu saja untuk copyright strike, apa yang aku faham lah. So aku harap korang semua boleh faham apa yang aku cakap. And then aku rasa pasal video aku tu pun, kalau korang nak tengok sendiri lah, aku akan react video private aku dalam next video kalau korang nak suggest lah. And then aku harap, minta sangat-sangat korang tolonglah follow aku dekat social media aku, dekat Instagram, dekat Twitter, dekat Facebook aku. Serta korang jangan lupa subscribe aku punya channel ni geng. Subscribe aku macam sikit je. Tapi tak apa, itu tak merisaukan aku, tidak meresahkan aku, sebab aku ada korang semua geng. Gitu. Okay guys, aku rasa tu saja untuk video kita kali ni. And I hope I will see you guys again in my next video. Don't forget to like, share and subscribe my video. Give my video thumbs up. And don't forget to push my notifications kalau korang suka video aku pada masa akan datang. Jumpa lagi dan always stay safe. Bye!